Proton Missile XOZ SM-39. Serta torpedo...
Seterusnya, empat buah Wemtek yang dilengkapi dengan senjata. Diikuti di belakang ada dua buah meriam 155mm G5 Mark III yang ditarik oleh kenderaan penarik meriam jenis Mantrai. Meriam ini dikategorikan sebagai medium gun dan mampu menembak ke sasaran sehingga jarak maksimum 30 km dan 39 km dengan base speed. Selama satu tahun.